Jadi bagaimana agaknya juri kita, adakah sampai apa yang mereka berikan untuk anda pada hari ini? Yura, okey. Abang rasa daripada compact tu minggu lepas, abang cakap graf Idora dah macam menurun kan. Minggu ni ada peningkatan. Tapi peningkatan sikit je. Dia sama macam yang abang tengok first time dulu. Macam minggu pertama tu, okey dekat level tu Idora, then Idora turun, graf turun, dan hari ni dia naik balik. Jadi macam sama macam minggu pertama je. Dia tak ada apa yang wow lagi. Persembahan Idora malam ni yang selamatkan persembahan tadi tu. So abang rasa Idora kena find a factor yang apa yang boleh menunjukkan Idora ni layak dipanggil juara Bintang ATM. Yeah. So try push lagi vokal tu, expression lebih, try dalami lagi lirik-lirik lagu tu supaya kita dapat rasa. Tapi persembahan tadi memang memukau lah. Yes. Okay, terima kasih. Idora, sedih tak rambut kena potong? Ha? Suka. Jangan risau, rambut sama dengan Abang Eddie sekarang. Dia punya gaya dia. Jadi silakan Mas Hidayu. Okay, dengar sini eh. Okey, walaupun Mami mungkin tak ada di sini setiap minggu seperti juri tetap anda, tetapi Mami menonton. Walaupun secara Mami tape, rekod, lepas tu Mami tonton selepas itu, tapi Mami melihat, okey. Dan banyak-banyak hari Mami rasa malam ini adalah paling enjoy you all punya persembahan. Enjoy. Tapi bukan bagus, enjoy. Okey, malam ni sebab ada semangat, Mami nampak semangat daripada minggu-minggu yang lalu. Kalau kata dandut awak tidak bersemangat pada malam ini ataupun awak pitching awak ke laut ke apa semua, tapi minggu-minggu lain tu apa hal? Semua pun pitching ke laut juga. Okey, jaga nama Bintang ATM. Okey, untuk Idora penampilan okey, bersemua okey, tapi awak punya pitching tadi, kenapa awak tempo awak ke? Awak kenapa dengan tempo awak? Awak takut? Sebab Mami dah cakap semalam, kalau awak takut, boleh ada takut itu, kerana takut itu boleh menjadikan awak lebih baik. Awak lebih baik, tapi kena sedikit. Tapi kalau takut itu dah menguasai awak jadi macam tadilah. Okey? Alif, malam ni pitching okey pula. Dan okey, muka sedih awak tu, yang muka sebenarnya muka awak tu memang muka tak tahu happy ke apa ke, gitu sama je kan. Tapi apa pun, lagu ni macam kena dengan muka awak tu. Macam chop. Kena pula lagu tu. Pitching okey daripada yang, walaupun awak bukan Mami nak suruh nyanyi penyanyi dandut, tidak. Tapi at least awak berusaha untuk nyanyikan lagu ini dengan baik. Okey? Terima kasih, Mami. Siapa? Rosario. Okey. Awak ada diction yang sangat jelas, bagus. Kesilapan boleh dengar kalau seandainya awak diction awak ni bagus. Okey. Jadi Mami rasa awak enjoy ada stage present yang baik, yang bagus. Cuma Mami rasa penjiwaan tu belum cukup penjiwaan tu. Okey sayang? Thank you, I love you. Baik, terima kasih. Silakan Ajay. Okey, Rosario. Faham dengan kemahuan lagu. Yes, itu bagus. Walaupun tak ada lenggok dandut. Ya, yeah, because saya faham background awak. Tapi masih sedap lagi didengar. Right? Cuma saya rasa awak kena banyak exercise. Betul saya cakap, because bila pergi register note rendah, ya, yeah, awak semput. Ya, yeah, phrasing awak, sustain note awak, tercungap-cungap. So benda tu tak jadikan akan ganggu nyanyian awak. Sebab itu banyak whole note yang rendah-rendah tu, dia tak clear. Dia tak clear. Sebenarnya key tu rendah tu, saya boleh sampai. Pasal itu highest mungkin probably A atau B flat dia. Maknanya awak boleh naik lagi. Tapi belajar yang note rendah tu kena konsisten dengan high note. Thank you.